So okay, hari ni aku dekat Shah Alam, kedai pancing Joran Pacak. So aku nak hantar rod aku pergi repair. Okay, rod aku ni dia punya tip dah rosak lah. So yang belah kiri ni aku mancing ikan bersaiz 20 lebih kilo. Yang kanan ni mancing ikan lebih 30 kilo lah. Dia rosak lah. Gurau je. Okay, jom kita masuk dalam, kita tengok. Bagi kolam pancing. Okay, so ni kita nak ganti. Ah, dua di atas, dua atas je. Okay, so kita nak ganti punya rod tip. Okay, so kita tengok apa dia. Daripada repair rod, of course kedai ni ada jual bermacam-macam jenis barang pancing lah. Rod, reel, korang name it lah, diorang ada semua kat sini. Lure, you know, all those swill, hook and so on, diorang ada. Okay, so aku selalu pergi sini untuk beli barang-barang mancing kolam lah. Okay, so selain daripada tu, ni dia barang-barang yang ada dekat kedai ni. Okay, so korang boleh datang lah kedai ni. Kedai ni located dekat Shah Alam, bersebelahan dengan Kesas Highway dekat Giants tu. So aku akan sertakan alamat kat bawah supaya korang boleh datang and check out lah. Okay, kedai ni ada banyak gila aksesori. So korang jangan risau lah, dia punya owner kat sini pun dengan staff dia semua friendly. Okay, so korang boleh borak lah, korang boleh santai kat sini. Okay, ini pemilihan umpan dia. Okay, ada banyak jenis fish. Siapa kena kasi kolam akan kenal lah apa benda ni. Apa besar udang ni? Artificial shrimp. Besar geng, ha. Okay, kalau korang tahu ni untuk mancing apa, korang komen kat bawah. Aku pun tak tahu nak mancing apa pakai udang besar ni. Okay, korang komen ke bawah. Udang besar ni untuk mancing apa? Siap. Siap ni ya. Servis pun cepat, top. Okay, so aku tukar dua ring dekat sini. Okay, nampak brand new, baru. So depan ni boleh mancing ikan monster-monster lagi. Acah-acah je, masih tak latihan ni. Okay, so berapa kak? RM14 ringgit untuk 2 tip rod. RM14. Tukar tip dekat Joran Pacak Enterprise dekat Shah Alam sini. Okay, so basically kalau korang nak repair rod korang, korang boleh datang ke kedai ni. So aku akan letakkan Facebook dan juga alamat kedai tu dekat bawah. Korang boleh check out diorang punya Facebook juga, ataupun datang ke kedai sini terus. Okay, mana-mana siapa-siapa yang ada Shah Alam tu boleh pergi kedai ni untuk check out fishing tackle diorang kat sini. Diorang punya range sangat banyak. Okay, service diorang pun superb. Okay, so korang kena datang sini and check out diorang punya kedai. So itu saja untuk video kali ni. Kita jumpa dekat video seterusnya. Okay, ciao.